Lelaki tak boleh menangis. Lelaki ni anak jantan. Anak jantan dia menangis kan. Uh, jatuh bangun sendiri lah kan. Tak payah nak, nak seka-seka dengan air mata tu. Kalau boleh air mata pun jangan keluar kan. Dan mungkin itu adalah salah satu daripada naratif yang muncul. sub narrative kepada masculinity, alpha, strongman semua tu kan. Dan saya rasa benda ni lagilah bahaya. Bahaya bukan semata-mata dari sudut naratifnya. Tapi ia totally bertentangan dengan fitrah kita. Sebab kita menangis kan. Nak air mata keluar kan. Macam nak tahan. Sebab ia adalah sebagian daripada fitrah yang Allah beri kepada kita. Tak kira je Tina Kita memang menangis Kalau buat menangis ni Kalau kita tanya Nabi SAW Tak perlu tanya Kita tanya sahabat Apa yang disaksikan pada diri Nabi SAW Sebab kadang-kadang kita ni Ada satu sangkaan kepada Nabi kita Sebab so, kita nampak sangat Keperwiraan Nabi kita Ketangkasan Nabi kita di bidang juang Tapi kita tutup mata Bila kita baca riwayat Yang mungkin menunjukkan Sisi-sisi manusiawi Nabi tu That's why kadang-kadang Kita tak jumpa je kita ni Sebab kita tutup mata Bukan tak ada Ada Cerita tu ada Dan sangat banyak Bukan sikit pun Kita nak lihat dalam, Daripada kacamata sahabat Sebab sahabat lah Yang akan berikan test ni paling betul tentang Nabi kita. Saya rasa kalau fasa umur yang paling paling kita tak menangis adalah fasa umur tua Tak tahulah lah. Kecil-kecil pun kita menangis lah kot. Alfa macam mana pun, uh, waktu kecil tu kita menangis kan. Tapi mungkin bila dah besar ni, kita kurang menangis lah. Ataupun tak menangis tu kan. Jatuh sikit, ah, ya okay, yeah, kan. Kena buang kerja, okey saya cari kerja lain. Kita <laughs> kurang menangis kan. Okey, ini berlaku betul pada masa yang lebih kurang sama dengan konflik yang kita pernah sebut sebelum ni. Pada umur Nabi SAW barangkali 60-an. Betul-betul di akhir hayat Nabi. Iaitu kisah kewafatan anak bungsu Nabi SAW yang namanya Ibrahim. Kalau kita boleh letak dalam konteks kan, Nabi kan ada anak enam orang sebelum tu semuanya dilahirkan oleh Khadijah. Nabi dah lama tak ada zuriat. Dan untuk seorang Arab ni, Nabi masih orang Arab kan. Orang Arab ni ada satu budaya dia nak anak lelaki. Dan dalam anak, anak Nabi ada seorang aja yang masih survive iaitu Fatimah kan. Dan dia perempuan. Nabi ada perasaan tulah kan. Dan akhirnya Nabi dapat anak lelaki seorang. Dan Nabi kan namakan dia Ibrahim pun very symbolic lah sebab sempurna dengan Abu anbiya Ibrahim alaihissalam. Ibrahim ni ditakdirkan meninggal dunia exactly saya tak ingat exactly berapa mungkin beberapa minggu selepas dilahir uh, sebab dikatakan wajahnya masih merah lagi uh, masih baby sangatlah kan dan mainkan Nabi sallallahu alaihi wasallam baru saja happy lahir anak terakhir Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bila sampai ke rumah pengasuh anak dia Nabi dokong Ibrahim Nabi kucup Nabi peluk dan masa itulah Nabi menangis sekarang kita boleh bayangkan visual ni depan mata kita kan sahabat berkerumun kat keliling Nabi masa itu Abdul Rahman bin Auf ada dalam ruang tu sahabat tengok Nabi menangis ya. pelik lah kan sebab ini Nabi kot ini Rasulullah kan ini orang yang berperang di depan kita yang kita segan takut kalau lalu depan Nabi kalau boleh bayangkan Nabi depan kita kan sebab ini figure yang besar tiba-tiba kita nampak sudut-sudut paling manusiawi dalam diri Nabi Nabi kucup Ibrahim Nabi peluk Ibrahim dakap di dada Nabi SAW dan Nabi menangis dan sen nabi tu sangat lah dan sahabat bertanya kepada nabi sallallahu alaihi wasallam mahada ya rasulullah apa benda tu tak nampak menangis kan dan uh, nabi sebut kepada para sahabat air mata tu akan keluar daripada mata kita dan hati kita kesedihan tapi kita yang dilarang oleh Allah taala adalah jangan ucapkan kalimah yang Allah tak suka itu je tapi air mata ini adalah rahmat nabi sebut air mata ni rahmah daripada Allah taala kepada kita kita kena gunakan dia dan tak nabi tak pernah mencela rasa sedih nabi tak pernah mencela orang-orang yang kesedihan tapi itu adalah satu ruang untuk kita express perasaan kita dan itu adalah sebahagian daripada kita fitrah kita. Dan orang-orang yang melarang kesedihan ni saya tak tahulah fitrah mana satu yang diikut sebab saya tak rasa perlukan cerita tu, tu untuk faham bahawa kita memang menais adalah sebagian daripada hidup kita. Dan ada banyak kisah lain lagi kan. Kisah ketika Nabi ziarah makam ibunda Nabi, kisah ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ziarah balu syuhada, kisah ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkonflik dengan pasangan Nabi semuanya melibatkan air mata melibatkan emosi-emosi sedih tadi maka kalaulah Nabi adalah figure maskulin itu inilah versi maskulin yang telah Nabi pamerkan kepada kita ok, lagi satu kisah yang Nabi kesedihan ini adalah ataupun Nabi diserubungi dirundung perasaan emosi eh, negatif ini adalah ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam keseorangan dan kesendirian di ta'if dan riwayat ini sebenarnya disampaikan Aisyah kepada kita ketika Aisyah tanya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada tak cerita yang lebih teruk daripada daripada Uhud. Sebab untuk Aisyah radhiyallahu anha ibu kita ini, Aisyah ini pada zaman Mekah dia adalah seorang anak kecil yang mungkin tidak banyak merekodkan cerita-cerita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila di Madinah, Aisyah melihat Nabi cedera parah dalam medan Uhud. Aisyah tanya, mungkin bagi Aisyah ini adalah paling teruklah. Dan Aisyah tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada tak lebih teruk daripada Uhud ni? Nabi sebut ada. Dan cerita itu dia Taif. Dia Taif ni kalau kita baca ceritanya dalam buku sirah, maybe kita tak akan rasa, ya, eh, apa yang sedih cerita ni, kan? Macam simple je kan, dikecewakan dan Nabi lah. bukannya cedera parah macam Uhud tu. Bukan ada kehilangan apa pun just dikhianati oleh orang yang ajak uh, yang Nabi dakwah kan. Kerana di Taif ni kalau kita letak dalam konteks, dia adalah kegal kegagalan demi kegagalan dalam usaha dakwah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia bermula dengan kewafatan Abu Talib dan Khadijah. Kemudian Nabi dibelasah, kemudian Nabi uh, dibiarkan kesorangan. Family Nabi pun tak nak lindung Nabi. Kemudian Nabi mula cari pelindung-pelindung daripada luar. Nabi berdakwah kepada kaum di luar daripada Mekah dan Nabi dikecewakan di Taif. Dalam hidup kita pun macam tu juga kan. Ada benda-benda yang kita target nak carrier path kita ke, target nak lulu belajar kan pernah belajar 4 5 tahun nak abikanlah kan nak grad kan then datang kepada satu realiti yang akhirnya kita fail Nabi sallallahu alaihi wasallam kesedihan paling besar nabi adalah di taif itu bila nabi fail na dalam Nabi punya usaha uh, untuk mencapai uh, untuk melunaskan tugas-tugas kenabian itulah then nabi sebut kepada A A A Aisyah yang bertanyakan soalan ini adalah cerita paling sedih dalam hidup nabi sallallahu alaihi wasallam bukan saja fail nabi seorang diri tak ada orang lain dia ada tahu dalam fasan hidup kita ni ada je orang ramai kat keliling kita kan tapi kita tahu kita menghadapi masalah seorang-seorang kita kesendirian, keseorangan, tak ada orang lain. Dan ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam di padang pasir, tak ada orang lain, Nabi keseorangan dan malaikat bahkan offer kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk balas dendam kepada kaum Nabi. Bayangkan malaikat pun turun kepada Nabi untuk balas dendam dan digagalkan oleh orang-orang jahat darilah. Itu adalah antara uh, cerita yang paling teruklah pernah berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya Khubaiki, uh, penulis buku Nabi sallallahu alaihi wasallam juga disakiti manusia. Dan apa yang buku ni cuba untuk berikan kepada anda adalah macam mana untuk kita uh, belajar daripada insan yang paling layak untuk mengajar kita tentang perhubungan. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam merasainya secara real dalam perhubungan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi, dan Nabi tunjukkan jalannya macam mana nak menguruskan setiap konflik tersebut Tersebut. Siapa yang berminat boleh dapatkan di link yang disediakan di bawah.